Ome, berenang Ome. Wah, pandainya anak mama. Wah. Pandai, Bang. Sudah kena. Inilah komandi, Bang. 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 Wah, Allah sih bak kesukaan. Lama sudah nak renang. Jajiman. Cari apa, Kre? Wow. Wan, pegang Pak, mesti dimangun tuh. Macam dimang tuh. Dugong tuh, tengger. Tugang-tugang maturan. Ya, sekecil-kecilnya. Kopi, dalam, Kak. Umi. Tenggelam, Pak. Umi, tengok Mama, Mi. Nah.